Di mana pergi? 5 juga. Sudah break up. Penuh-penuh ni, pergi mana? Ya lah, tadi tu pintu atas tak boleh tutup pun you. You satu hari break berapa kali? Dua kali ya? Sekarang tak boleh ya. Ah, tak boleh? Kenapa? Sekarang kan dia cakap pasal ada clocking kan. Oh, habis tu clocking kira take over you punya break time. Ah, so macam bila cakap dengan Josh, Josh cakap